Assalamualaikum. Allah sallallahu sayyidina Muhammad. Allah sallallahu sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Astaghfirullahalazim. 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 Dia datang. Wahai si japang japai, si dada bidang, si renek gigi, si janggal panjang, si liuk limbai, si gerbang rambut. Apa tu, weh? Berapi, weh. Weh, ada api, weh. Weh. Eh. Weh, ada apa kat depan tu? Weh. Hilang. Weh, ada api kat depan, weh. Macam ada muka. Macam ada muka yang bertinggik kat atas batu. Nampak, guys? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Hilang weh, hilang. Siapa nampak? Hilang. Nampak ada kepala weh. Lagi? Astaghfirullahalazim. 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 Ya Allah, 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 ya Allah. Siapa? Lagi? Astaghfirullahalazim. Lagi? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tunjukkan lagi. Tunjukkan dengan seri yang jelas. Tunjukkan dengan lebih jelas. Tunjukkan dengan lebih jelas. Astaghfirullah. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, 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 subhanallah, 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 alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Mana kau? Subhanallah! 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 Allahu Akbar! Astaghfirullahalazim! Hai.
Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Wish. Mana jalan ni? Aku pakai rempoh je ni. Hai. Astaghfirullahalazim. Sawaro. Weh, macam ada muka weh. Geng. Siapa nampak macam ada muka weh? Sawaro. La ilaha illallah. Woi, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Siapa yang nampak muka kat situ tadi, geng? Siapa yang nampak muka kat situ? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Weh, siapa tu? Weh, subhanallah. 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 Weh, hilang weh. Hilang. Allahu Akbar. Siapa nampak tadi? Siapa nampak tadi, guys? Sabar, oh. Sabar, oh. Hasbi Allah, hasbi Allah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Sabar, oh. Ha! Lama dah aku tak lari macam ni. Sabar. Siapa tu? Siapa tu? Hai. Hui Najo. Hai Najo, ya Allah. Hui ya. Siapa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Na'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Woi, apa benda tu? Subhanallah. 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 Mari kau munculkan lagi. Lagi. Allah, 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 Allahu Akbar, merawai, mera, subhanallah, subhanallah, Allahu Akbar, merawai, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah, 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 waj! Ui, suara apa tu? Hai. Siapa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Oh, hilang ke depan kamera. Hilang, wey! Allahu Akbar! Astaghfirullahaladzim! Ya Allah! Ya Allah! Ya Tuhanku! Ui. Apa benda tu? Siapkan payung, Mat! Payung ke apa tu, ha? Allahu Akbar. Eh, apa benda tu? Ai. Allahu Akbar. Kita pergi tengok. Boy,
Aku baca ayat kursi, diorang cakap aku keluar suara nenek. Par. Berselendangmu, betul-betul berselendang. Datang ni. Ada orang tua datang. Aku baca ayat kursi. Seram sial. Pergi dekat. Pelan-pelan. Oh, lampu jalan. Ya benar. Subhanallah, assalamualaikum Sulaiman fil alamin. Jawab benar. Ya rahyal jasad ya rijal. Baru lah, lepas ni. Allah nak masuk tempat baru. So aku Allahu tak akbar. Pernah masuk. Allah aku risau kat ni. Awal-awal dah sambut jalan macam gini. Tahan. Tahan, patutlah bercahaya geng rupa-rupanya. Memang menatang tu. Assalamualaikum. Ya rijal gaib. Pernah. Kuatnya kuat tarik energi kat sini. Tiba-tiba berangin. Ya rijal gaib. Tiba-tiba berangin. Stop. Habis bateri lama dah. Tiba-tiba berangin. Allah. Dia kat depan guys. Apa cerita ni, Bet? Depan, dia bukan depan. Ya masyarakat. Allahu akbar. Gaib. Hai Aisyah. Pi. Apapun bentuk entiti kalian yang ada di sini. Okey. Ku memanggil diri kalian. Subhanallah. Wih. Bila kena nampak lu. Sini. Ngar. Besoklah boy. Lagi. Assalamualaikum. Hari ni hari Selasa. Ha? Selasa. Tunjukkan. Assalamualaikum. Ada benda geng kat depan kami. Betul ah? Hai ho sai. Macam pokok gaung oi. Macam pokok gaung. Buat tinggi. Tinggi. Gaung kat bawah ni. Netai apa ni? Jangan lekat kan, jangan lekat. Bantuan. Tengok. Eh. Ada? Jom. Siapa tu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kana murah. Ya kana mujassad. Ya kana Nang. Bunyi suara kat dalam weh. Datang kami sekadar menziarah. Okey. Sekejap boy. Dia bunyi suara. Suara apa dia? Suara apa gila? Cuba kau tak bakar. Allah, Akbar. Geng. Boy, batu dia berkilau-kilau. Saya like in a diamond in the sky. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min syurga. Allah, Akbar. Weh, laju weh. Tanya. Tengok aku ni. Tu. Mari kalian. Wih. Wujudkan diri kau. Jangan lupa. Dia. Aku nak buka Farid ni. Teramlah. Okey, siapa ada diamond? Tiga satu. Tak. Menjauh. Astagfirullahalazim. Pingsan. Tak nak bunuh anak dia pun sama main. Astagfirullahalazim. Siapa pingsan? Ya, sudah dia. Woi, depanmu, boy. Astaghfirullahaladzim. Depanmu. Astaghfirullahaladzim. Anak tiga. Akak jangan bagi dengar lah. Esok Allah. Ya Allah. Risau ni. Rezeki mana. Kondo. Semangat tu. Oh, ya kondo mana? Boleh. Oh, nak cek hidup kutik kondo. Lo bengok eh. Tengok eh. Tengok ambil. Tengok.
jurang. Beg, kau tak putih kondong. Beg, kau boleh putih mak ijak. Kau dah sombak mejak. Kau lah, beg. Kau dah sombak mejak. Yang tu, man. Kau dah. Kau, bengau, cuma. Aku tak tahu mana dah datang suara-suara. Bagi lah, geng. Okey lah, geng. Untuk malam ni dah kompak lah. Masihlah banyak-banyak yang mana support. Semoga diurah rezeki. Ya Allah. Udah. Eh, pelik dah tempat ni, geng. Pelik dah tempat ni. Dia berkilau-kilau tu. Bersinar. Berkilau-kilau kan. Bukit tu. Batu bukit tu. Batu bukit tu memang bersinar. Allah. Weh. Allah. Weh, siapa tu? Subhanallah. Batu kaya. Apa belok ikut? Memang yang besok kita repeat kan. Oh, ini ngam. Ni ngam. Ini baik. Ini tinggi weh. Kalau benar. Ini tinggi. Jikalau benar. Ini tinggi weh. Wujudkan lagi diri kalian. Ini tak main-main, tinggi weh, gentle. Wujudkan lagi diri kalian. Tak apa geng, anggap je hari ini geng. Kita survey tempat. Anggap je hari ini, geng. Terpacak weh kali ni. Anggap je hari ini kita survey tempat. Sebab ini adalah tempat baru. Tapi ini akan tembus jalan lama. Ha, ini akan jalan tembus jalan lama. Yang di mana kita tembus. Pakai lapu. Allah. Subhanallah. Perdengarkan suara kalian. Jika kalian ada di sini. Ya Allah. Lah ya, aku matikan lampu eh. Allahu akbar, subhanallah. Masya-Allah. Siapa anda tekan satu? Allahu akbar. Assalamualaikum. Okey, siapa? Kalau kalian ada di sini, tak ada driver. Kau muncul dengan diri kau. Hadirkan diri kau. Perlihatkan diri kau. Ya, Jin. Tadi semangat. Siapa ready untuk post box? Ramai-ramai. Perdengarkan suara kalian. Okey, siapa ada diamond? Tengah satu. Tak. Muncul. Astaghfirullahaladzim. Pingsan? Setakat gunung anak dia pun tak main. Astaghfirullahaladzim. Siapa yang pingsan? Ya, sekarang dia. Pingsan. Woi, depanmu, Koi. Woi, depanmu, Koi. Astaghfirullahaladzim. Depanmu. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Anak tiga. Akak jangan bagi dengar lah. Esok Allah. Ya Allah. Risau ni. Tu kalau aku cakap aku nampak kayu, korang pun cakap iya hantu. Allah Akbar. Subhanallah. Be yourself. Tak suka jadi diri orang lain. Aduh, orang tu macam gitu aku. Kalau nenek ni terkejut babi, sila aku ni. The one and only. The mister. Dan ini tak ada melibatkan. Mampus. Kuat eh dia. Bekap, bekap. Bekap sembah, bekap. Bawa kayu ke apa? Kau macam orang. Tunjukkan keberadaan diri kau dalam apa. Kau nampak tak yang ada satu benda berjalan? Jalan je, jalan. Jangan tunggu, jangan tunggu. Jalan je. Jalan je, jangan tunggu. Woi! Terbang, woi! Jalan. Zikir, zikir, zikir.
Jangan banyak mengarah bro. Aku punya struggle lagi ni tau. Subhanallah. Peninglah pakai kamera tu. Pakai kamera biasa orang payah nak nampak masalah ni. Ya jin. Apa tu? Go slow. Jangan sikit mana sini daun eh. Allahu Akbar. Geng, tengok di sebalik pokok tu geng. Kepala macam ada kepala weh. Jalan. Subhanallah. Jalan. Jangan patah mata. Semangat sikit. Go. Ke atas tu geng. Sampai dapat betul-betul jumpa. Betul-betul ke atas weh. Okey, aku dapat. Bangsa je. Wangi, woi. Relax. Apa tu? Relax. Siap? Wujudkan diri kalian. Astagfirullahaladzim. Allah, ya Sayyidina Muhammad. Wush. Wa ala Sayyidina Muhammad. Jauh. Allah, salam alayna wa ala ibadillah. Sini. Apa benda sial? Sini. Mari kalian berinteraksi. Kena pakai orang lah. Kenapa delay ni, woi? Geng, come on. Ramai-ramai. 7,000 lebih ni, geng. Woi. Labu. Bagi muka sikit lah, guys. Come on, bagi muka sikit. Betul-betul sikit. Betul-betul. Go guys, 9,700 geng. Semangat sikit geng. Cukupkan 13,000 guys. Let's go. Kain balut mayat Cina geng. Korang tak ada love. Sekejap. Macam sini tak ada batu besar lah. Jangan ambil lah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak ada batu besar lagi. Macam mana aku nak bukti dari korang? Okay. Tak cucu lah. Bagi. Alamak. Wih, menggigil aku weh. Allah salamun kaulam ya Allah. Tambah kuat deh. Subhanallah. Subhanallah. Perlihatkan. Kalau datang dekat. Bunyikan. Mana? Siapa? Siapa yang menjaga kawasan sini? Hei! Siapa yang menjaga kawasan sini? Siapa yang menjaga kawasan sini? Ya, jogi waktu pagi tak ada muka. Kat depan sana tu ada satu asap. Mana? Nampak macam kabus yang lalu. Kat kawasan kain tu. Ada satu macam satu kabus. Akbar. Woi! Wush! Wush! Subhanallah. Dia jogging tak ada muka. Mari perlihatkan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini akan jalan tembus jalan lama yang di mana kita tembus. Woi. Mana jalan tu? Jarang sangat-sangat. Untuk kali kedua dapat. Jaga padu tempat ni. Aku tak jumpa. Saya nampak kabus putih tu tadi macam asap sikit-sikit. Dekat kawasan kain tadi. Aku tak tahu sangat. Tak bunyi gong ni. Astagfirullahaladzim. Kenapa weh? Kenapa? Mana ada apa-apa? Thank you. Okay? Astagfirullahaladzim. Depanmu. Astagfirullahaladzim. Kau orang bawa ijaz, suruh pergi mana-mana. Wei.
Bangun ni. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mana dia pinjam yang sini? Straight eh. Aku tak tahu sini. Tak boleh gong ni. Astaghfirullahalazim. Kenapa weh? Kenapa? Mana ada apa-apa? Thank you. Astaghfirullahalazim. Thanks, son. Sudah tak bunuh anak kita yang besar, boy. Astaghfirullahalazim. Siapa? Ya, sudah lagi. Woi, depanmu, boy. Woi, depanmu, boy. Astaghfirullahalazim. Depanmu. Astaghfirullahalazim. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Jumpa ni, jumpa ni.